KPM Malanto buluh biarlah dari rebungnya. Ha maksudnya kalau kita nak mendidik anak-anak biarlah sejak mereka dari kecil lagi. Ha itulah dia pepatah Melayu yang Afiq dapat belanja kepada anda semua. Baiklah, Jaya Afiq Syazwan, anda sedang menyaksikan saya dalam sukses SPM 2021. Pepatah yang Afiq bagi tadi tu memang ada kena-mengena dengan mata pelajaran kita pada hari ini. Kita menjadi rakyat Malaysia, sama-sama kita menjadi rakyat Malaysia yang prihatin, yang berwaspada dan sentiasa mematuhi SOP. Gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan jangan lupa untuk daftarkan vaksin anda. Okey. Baiklah. Jadi hari ini Mata pelajaran kita iaitu asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Apakah topiknya? Sebelum tu, mari kita berkenalan terlebih dahulu bersama dengan guru jemputan kita pada hari ini. Kita saksikan profil guru hari ini. Itu dia cikgu kita pada hari ini. Dan sekarang ini cikgu dah ada bersebelahan dengan Afi. Iaitu cikgu Ida. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum. Afi. Apa khabar cikgu? Sehat? Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Baik. Alhamdulillah. Sekarang ni cikgu. Uh -huh. Kita nak cikgu kongsikan. Uh, tentang mata pelajaran ini dan apa menariknya topik kita hari ini. Okey, Afiq. terima kasih. Baik, Assalamualaikum semua. Baik, uh, yang istimewanya subjek ini ialah uh, nombor satu lah sebabnya di Malaysia ni cuma uh -huh. ada sembilan buah sekolah saja, Avi. Oh, yang sembilan buah saja. Yeah, yang menawarkan subjek uh, mata pelajaran uh -huh. asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Uh -huh. Dan kami ini guru-guru cuma ada dua belas orang sahaja. Oh. Uh, kami tak ramai. Okey, okay, yang keduanya murid-murid uh, saya, iaitu murid asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak ni sebenarnya telah pun dilengkap kan mm -hmm. disediakan dengan kemahiran dan juga pengetahuan yang banyak mm -hmm. tentang pendidikan awal kanak-kanak di mana mereka ni sebenarnya sudah boleh dikira sebagai aa, apa pekerja separuh mahir oh. aa, untuk SPM mereka nantilah. Aa. Wah, hebat sebenarnya yeah. kepada murid-murid yang mengambil mata pelajaran ini ya. Ya, yeah, betul lah Baik, jadi sekarang ni kita nak berkenalan pula dengan sekolah pilihan hari ini yang akan okay. belajar bersama-sama dengan kita di studio aa, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Indah. Mari kita sama-sama saksikan wajah mereka. Ya, itu dia. Kita ada empat orang murid yang akan bersama dengan kita. Assalamualaikum. Selamat petang. Waalaikumsalam. Okay. Waalaikumsalam. Ya, yeah. Wah, cerianya hari ini. Baiklah, nak. <laughs> minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri anda kemudian sertakan sekali dengan cita-cita konsi bersama dengan kami boleh ya kita mulakan dengan Nur Syahira silakan Nur hai, uh, Assalamualaikum. Nama saya Nur Syahira binti Timur Basri. Saya bercerita nak jadi doktor. Okey, terima kasih. Seterusnya, Nurul Izzah. Hai, nama saya Nur Yaza binti Muhammad Abdul Jalil. Saya bercita-cita nak jadi guru. Okey, ingin menjadi guru. Sesuai dengan mata pelajaran kita hari ini. Seterusnya, Nur Syahirah juga. Okey, yang tadi kita panggil Nur, yang ini kita panggil Syahirah. Okey, Syahirah, silakan. Nama saya Nur Syahirah binti Shah. Cita-cita saya pun jadi guru juga. Okey, insyaAllah. Menjadi guru yang baik. Seterusnya, yang terakhir iaitu Ain Lia. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Ainul Alia binti Arman. Cita-cita saya pun nak jadi guru juga. Baik, terima kasih. Inilah dia empat murid yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran kita nanti. Tapi sebelum itu, Afiq nak bawa cikgu. Kita gunakan cecair sanitasi terlebih dahulu sebelum kita mulakan sesi pembelajaran. Boleh cikgu? Boleh. Mari ikut saya. Ha. Okay, silakan cikgu. Baik, ini adalah antara langkah-langkah untuk kita membasmi kuman di tapak tangan kita dan kalau uh. boleh seluruh tangan kita ni sebab kita tak tahu kita pegang kat mana-mana. Jadi ini adalah cara untuk kita mematuhi SOP. Baiklah, jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu. Kemudian uh -huh. selepas ini kita akan sambung lagi sebab kita akan mulakan sesi pembelajaran kita. Jadi Afiq harap murid-murid di rumah boleh bersiap sedia dengan nota, boleh bersiap sediakan alat tulis untuk mencatat apa sahaja tips skill ataupun ilmu yang disampaikan daripada Cikgu Ida. Okay, sekarang kita berehat terlebih dahulu. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Sukses SPM 2021. Hai, selamat jumpa semua. Nama saya Kristina Marlia. Saya pelajar tingkatan 5 Sigma dan saya mengambil hasuan dan pendidikan awal kanak-kanak di sekolah SMK Gunung ini merupakan sahaja kegemaran saya. Saya dapat cikgu yang bagus saat itu cikgu Ami. Saya juga dapat kawan yang sudah membantu saya. Saya janji akan berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan keputusan SPM pada tahun 2022 cemerlang terutama dalam saja asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Terima kasih cikgu, terima kasih semua. Didik TV KPM. TV KPM Saya Muhammad Syazam bin Muhammad Sukri Saya pelajar tingkatan 5 asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak di SMK Kem Terendam Saya memilih jurusan ini sebab saya yakin saya boleh bawa subjek ini untuk kecemerlangan di masa depan saya oleh itu, saya akan belajar bersungguh-sungguh untuk pastikan saya mencapai target saya. Saya tak akan kecewakan diri saya, ibu bapa saya dan guru saya. Target saya ialah untuk melanjutkan pembelajaran dalam bidang perkembangan awal kanak-kanak. Terima kasih semua. Terima kasih, Maya dan terima kasih semua. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan apa yang paling penting, jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Okey, mata pelajaran kita hari ini iaitu asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran, saya macam biasa lah. Saya akan bertanya pandangan calon-calon yang ada di studio bersama dengan kita ni. Uh, saya akan pilih secara spontan lah. Kita cuba, saya pilih Alia. Ali, apa pandangan awak mengenai mata pelajaran kita hari ini ataupun topik hari ini? Pandangan saya pelajaran ni uh, saya suka sebab saya pun suka kanak-kanak dan mata pelajaran ni sangat menarik dan menyeronokkan. Okey, oh suka kanak-kanak. baik. Okey, seterusnya. Saya nak bertanya pula dengan Shahira. Shahira yang Binti Muhammad Basri, Ira. Silakan Ira? Saya suka mata pelajaran apa ni sebab kemudahan bengkel apa yang lengkap dan cantik. Uh -huh. Aktiviti subjek ini menarik tidak membosankan. Okey, baiklah, itulah dia pandangan calon mengenai mata pelajaran ini. Tapi sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini, saya nak serahkan semuanya kepada cikgu kita. Tapi saya nak bertanya dengan cikgu, okay. apa sebenarnya definisi sahsiah dan juga sosial emosi ini cikgu? Okey Afiq, terima kasih Afiq. Okey saya simpan dulu soalan Afiq tu. Okey, hi, hello. Saya Cikgu Ida binti Mahat. Baik, sebelum kita meneruskan kelas kita pada petang ini, apa kata kita tonton dulu video viral ini. Oh, okey. BKP, BKP Asyik tambah-tambah lagi MCO satu kali Dan ini lagi BKP, BKP Tak ada duit congkel gigi Mana nak cari duit ni Duduk rumah goyang kaki BKP, BKP Tak ada duit congkel gigi Mana nak cari duit ni Duduk rumah goyang kaki Pikir, pikir, Tambah-tambah lagi MCO satu kali Ya, itu dia. Comel lah Adik Medina tu. Hmm, comel kan? Ya. Yeah. Ha, Okey. Baik, sebelum tadi anda telah pun saksikan video viral perkembangan kanak-kanak seusia 4 hingga 6 tahun mm -hmm. di mana dalam usia ini kanak-kanak sudah boleh meniru gaya, lagak, aksi orang dewasa mm -hmm. dan juga sudah boleh mengekspresi pelbagai emosi mengikut situasi dan juga keadaan. Mm -hmm. Kalau kita lihat tadi bagaimana adik Medina melakonkan aksi main peranan sebagai seorang jurusolek dan juga telah mengekspresi emosi geram, marah-marah sayang dan juga gembira. Ha, yeah. jadi pada hari ini, cikgu nak bawa kamu semua kepada modul 6, perkembangan yeah. sasya, sosial emosi dan juga kerohanian. Yeah. Okey, ha, inilah soalan Afiq tadi. Yeah. Okey. Sebelum itu, kita pergi dulu kepada definisi sasya. Okey, Um, para murid sekalian okay, anak yang dilahirkan ke dunia diibaratkan sebagai bersih seperti kain putih mm -hmm. dan ibu bapa perlu mencorakkan kain putih itu dengan warna-warni indah kehidupan Patah Melayu ada mengatakan bagaimana acuan begitulah kuihnya ibu bapa perlu menjadi suri teladan dan menunjukkan pendekatan yang positif agar kanak-kanak boleh menghasilkan tingkah laku yang bersesuaian dengan keperluan dan ke dan kehendak masyarakat. Baik, yang kedua ialah sosio emosi. Ada dua perkataan kat situ. Satu ialah perkataan sosio ataupun sosial di mana proses kanak-kanak mempelajari komunikasi dan interaksi agar dapat membina hubungan dengan persekitarannya. Manakala emosi pula ialah jiwa batin yang menggambarkan perasaan diri seperti gembira, suka atau marah dan sebagainya. Dan yang ketiga ialah kerohanian ataupun spiritual adalah merupakan penerapan nilai-nilai keagamaan di dalam diri kanak-kanak bagi membina kekuatan dalaman. Baik, persoalannya bagaimana kita nak memastikan perkembangan sasya, sosio emosi dan juga kerohanian kanak-kanak ni berada pada tahap yang optimum. Uh -huh. Jadi melalui aktiviti yang pertama ialah aktiviti nyanyian. Afik suka buat pasal aktiviti nyanyi ni Afik. Yeah. Semua orang suka nyanyi Afik. Betul. Ha, saya Fik. pun suka menyanyi. Ha, Afik pun suka nyanyi kan Fik? Ha. Fik, Afik. Tapi Afik kecil-kecil dulu kan? Hmm. Lagu apa yang Afik suka nyanyi? Masa kecil. Ha. Dia buatlah 5 6 tahun saya ha, suka ya, nyanyi ha, lagu ha. katak lompat. Lagu dia lompat si katak lompat. Lompatlah tinggi-tinggi. Cepatlah adik, cepat, cepatlah bangun pagi-pagi. Macam lah Tapi kecil tak nyanyi macam itu. lah suara Afiq ni kan. Untung dapat anugerah suara yang sedap kan. <laughs> Alhamdulillah. Okey, baik. Uh, lagu yang Afiq nyanyi tadi itu merupakan ciri lagu kanak-kanak bertemakan haiwan mm -hmm. dan juga ada unsur pengajaran kat situ. Oh. Ada juga lagu ciri kanak-kanak yang mempunyai nilai-nilai murni. Yeah. Macam lagu uh, bangun pagi, gosok gigi pergi cuci, cuci muka, muka kan. Ada juga ciri lagu kanak-kanak yang melodi dan irama dia sangat mudah dan ringan. Mm. Macam lagu Rasa Sayang. Okay? Okay. Dan ada juga ciri lagu kanak-kanak yang memerlukan pergerakan. Macam lagu chicken Dance. Okay? Yeah. Tapi Kak Afiq, tak kisahlah apa juga ciri lagu kanak-kanak uh -huh. kanak tu. Yang penting, sewaktu aktiviti nyanyian itu, kanak-kanak itu sebenarnya sedang meluahkan perasaan dia. Mm. Kanak-kanak okay, itu juga sedang melalui proses pembelajaran yang menggembirakan dan menyeronokkan hmm. dan waktu itu juga berlaku perkembangan bahasa di mana kanak-kanak ini belajar mengawal suara menyebut beberapa perkataan dan daya intelektual kanak-kanak juga dapat ditingkatkan kerana kanak-kanak perlu menghafal lirik lagu tersebut dan lagi afik yeah. amalan ataupun aspek kerohanian juga diterapkan sewaktu aktiviti nyanyian ber, apa aktiviti nyanyian secara berkumpulan hmm. di mana kita nak kanak-kanak ini mengamalkan nilai-nilai murni kerjasama yeah. okey baik yang kedua ialah melalui aktiviti main peranan Okey, apa itu main peranan? Okey, main peranan merupakan satu situasi yang melibatkan kanak-kanak memegang satu peranan sama ada sebagai dirinya atau orang lain. Dan dalam ini, kanak -kanak aktiviti ini, kanak-kanak berpura-pura menjadi seseorang yang lain dan berlainan dengan dirinya. Okey. Mungkin dalam aktiviti main peranan ni, kanak-kanak ini mungkin diberikan profession seperti seorang doktor, pilot, Uh, ...polis, tentera ataupun seorang penyanyi yang terkenal... Uh -huh. ...macam Afiq kan. Uh -huh. Okey, mungkin juga menjadi seekor haiwan yang ganas dan yeah. juga liar. Ataupun haiwan yang sangat comel yang disayangi oleh semua orang. Uh -huh. Ataupun menjadi uh, sayur-sayuran. Ataupun kanak-kanak itu diminta menjadi buah-buahan. Uh -huh. Ataupun sebahagian daripada alam semesta. Akulah bulan, akulah matahari, akulah bintang. Akulah titisan-titisan hujan yang kecil. Tapi tak kisahlah apa peranan sekalipun kanak-kanak. Itu lakon, kan? uh -huh. Kanak itu lakukan, kan? Sebenarnya kanak-kanak itu sedang dalam keadaan minat dan rasa yang sangat-sangat seronok, yeah. okey Dan kanak-kanak ini bebas berinteraksi sesama mereka dan juga kanak-kanak ini bebas berkreativiti dan bebas berdaya imajinasi, hmm. okey Jadi jadi uh, pri, apa dia punya tersiratnya aktiviti main peranan ni kanak-kanak mm -hmm. ini sebenarnya prihatin peranan orang dewasa dan di samping itu dapat membentuk sasiah yang positif. Ya yeah. jadi cikgu antara aktiviti kerohanian untuk kanak-kanak ni apa dia cikgu? Ha, kejap lagi Ali akan oh, jawab. Ali dengan izah akan jawab eh. Okey, seterusnya yang ketiga ialah melalui pendidikan kerohanian. Hmm. Okey, Afiq mai kita tanya eh. Hmm. Okey, uh, Alia, apakah contoh aktiviti kerohanian Alia? Silakan Alia. Berdoa sebelum makan, persembahan, rajin belajar dan hormat kepada ilmu dan guru, amalan bersyukur, menghormati tempat ibadat, menghormati agama lain, amalan bersalam dan bertanya khabar. Ya, itulah ya. salah satu contoh ataupun apa aktiviti kerohanian yang boleh dilakukan oleh kanak-kanak. Okey, Iza, apakah kepentingan pendidikan kerohanian, Iza? Memahami perkara betul dan salah memahami dan menghormati keperluan pandangan, kepercayaan, dan adat resam dan budaya rakan-rakan lain mengetahui sebab mengetahui sebab-sebab perbuatan betul dan salah. Okey, Afif, hmm. sebenarnya bila kita bercerita tentang kerohanian yeah. ataupun spiritual, sebenarnya Uh, benda ni ialah kita mendekatkan perkara yang baik-baik uh -huh. perkara-perkara yang positif sebabnya kita nak membina kekuatan dalaman dalam diri kanak-kanak tersebut uh -huh. dan saya percaya semua agama yang dianuti oleh masyarakat di seluruh dunia uh -huh. memang mengajar kita mengajak kita untuk sentiasa berbuat kebaikan uh -huh. dan berbuat kebajikan tak kiralah kepada uh, agama bangsa adat resam maupun warna kulit dan okay. yeah. okey baik yang keempat ialah ataupun aktiviti yang terakhir yang boleh kita uh, apa gunakan untuk memastikan perkembangan kanak-kanak ini terus berada pada tahap yang optimum ialah aktiviti lawatan. Okey, apa itu aktiviti lawatan eh? Okey, aktiviti lawatan ini sebenarnya kita beri peluang kepada kanak-kanak ini untuk memerhati, untuk meneroka pengalaman serta pengetahuan sebenar di luar taska. Bermaksud di sini kita sebenarnya uh, bawa kanak-kanak itu melihat dunia realiti, hmm. dunia yang sebenar. Sebabnya bila di taska mereka belajar teori, mereka tengok gambar. Jadi yeah. apabila kita bawa mereka ke taskar, mereka, apabila kita bawa mereka ke lawatan mm -hmm. mereka sangat teruja, mereka yeah. sangat seronok Okey, baik saya nak tanya Ira. Okey, Ira boleh tak bagi contoh tempat yang sesuai kita nak bawa kanak-kanak ni Ira? Zoo, Taman Burung, uh, Tasik Kereta Api, muzium Negara, petro Science, Pusat Sains Negara, Masjid Negara, Perpustakaan. Okey, terima kasih Ira. Okey, ini adalah senarai ataupun contoh-contoh tempat yang sesuai kita nak bawa kanak-kanak pergi melawat eh. Okey, ah Syira, boleh tak bagi tahu kepentingan lawatan Syira? Syira. Syira dengar, Syira? Syira yang lagi seorang tu kan cikgu kan? Ah ha, Syira ha, ini dia, Syira. Ha. Syira. Okey, sila. Syirah Ira mungkin tak tak dengar kita kan? Hmm, ada sesiapa boleh siapa, bantu? Apa Ira boleh bagi bantuan ataupun Alia? Ira, tolong Ira. Kepentingan lawatan Ira. Saya boleh. Ah boleh. boleh. Terima kasih Alia. I love you. <laughs> okay. memberi pendedahan dan pengalaman langsung, membanding dan membeza benda dalam dan luar taska, meningkat sosialisasi, mengeratkan hubungan dan komuniti. Okey, sebenarnya aktiviti lawatan ini merupakan salah satu teknik pembelajaran dan pengajaran yang sangat-sangat berkesan jika ianya dilaksanakan dan dirancang secara teliti dan teratur. Dan juga apabila aktiviti lawatan ini kita laksanakan hubungan ataupun jaringan antara pihak taska dan juga pihak komuniti setempat ditambah lagi dengan pelibatan aktif daripada ibu bapa dan juga para penjaga sebenarnya dapat mengukuhkan lagi sistem pendidikan awal kanak-kanak di Malaysia. Hmm. Okey, itu dia. Terima kasih cikgu. Jadi cikgu dah kalau kita imbas kembali, cikgu dah kongsikan dari segi definisi, kemudian cikgu dah terangkan juga apakah antara aktiviti kerohanian dan apa juga kepentingan sekiranya kita beri kanak-kanak itu lawatan dunia yang sebenar. Memang mereka adalah kanak-kanak yang memang akan berasa teruja punya. Betul cikgu ya? Ya, tapi kan uh, hmm. sejak 2 tahun ni kanak-kanak hmm. ni tak dapat mengadakan lawatan. Yeah. Uh, sebabnya kekangan uh, pandemik COVID-19 hmm. kan. Uh, tapi boleh tak kalau saya beritahu kat sini sebenarnya uh, saya memang tabik kepada pihak uh, Zoo Melaka dan juga Zoo Taiping hmm. di mana mereka telah mengorak langkah mengadakan lawatan secara maya. Yeah, Jadi cikgu. maksudnya kita dan juga kanak-kanak ni boleh lagi berjumpa dengan kawan-kawan kita dekat zoo tu yeah. melalui FB live mm -hmm. ataupun melalui YouTube channel mereka. Yeah. Ha dan uh. begitu juga dengan pihak muzium negara. Yeah. Juga telah mengorak langkah kita boleh tonton a uh, khazanah tinggalan sejarah yang berharga tu juga melalui FB live mereka. Yeah. Ha jadi yeah. memang orang kata kanak-kanak tu kita jangan biarkan mereka tak dapat merasai hmm. perkara itu. Okay? Masih lagi boleh dapat ya, merasai betul, jadi, lawatan Fazgar itu. Ini semuanya dah di hujung jari. Kan? Ya, betul. Jadi kita, kita juga perlu memantau dan memberi peluang kepada kanak-kanak kita ini untuk explore juga ya, aa, perkara, perkara teknologi ini juga. Baiklah, jadi sekarang ini kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi Afi Arab mula-mula di rumah juga boleh berehat dan kita akan sambung lagi selepas ini untuk sambung sesi pembelajaran kita. Jadi terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Nur Ain Bellboy. Saya pelajar tingkatan 5 Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak di SMK Kampung Rendah. Ini merupakan subjek kegemaran saya kerana ia mempunyai sektor dan bidang yang sangat luas. Saya juga dapat kawan-kawan dan cikgu yang sentiasa membantu saya. Saya berjanji akan berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan keputusan SPM saya pada tahun 2019, terutama dalam subjek Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak. Terima kasih cikgu, terima kasih semua. Sidik TV KPM Sidik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Syaya Haryani binti Muhammad Israri, merupakan pelajar batch pertama jurusan Asuhan Pendidikan Awal Kanak-kanak 2004 hingga 2005 di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Indah kini saya bertugas di makmal perkembangan kanak-kanak Universiti Putra Malaysia. Sebelum ini saya merupakan guru besar di Kolej Cawangan Taman Seri Sedang. Kepada semua calon SPM, selamat maju jaya dan cemerlang dalam SPM. kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, tadi kita dah mendengar penerangan sedikit daripada Cikgu Ida. Kemudian sekarang kita nak teruskan lagi sesi pembelajaran kita untuk mencuba pula membuat latihan. Jadi jom kita sama-sama ulang kaji bersama dengan Cikgu Ida. Silakan Cikgu. Okey, baik. Terima kasih, Afiq. Okey, ya. sekarang kita masuk kepada kertas satu, okey bahagian A. Uh -huh. Okey, baik. Bahagian A ini, dia ada 15 soalan dan soalan dia ada pelbagai bentuk baik. dan juga ada pelbagai markah. Ada yang tiga markah, ada yang empat markah, ada yang, ada yang lima markah. Uh -huh. Okey, jom kita tengok eh, soalan ini. Okey, anak-anak semua dah bersedia. Eh? Okey, baik. Soalan yang pertama. Okey ini ialah soalan terminologi ataupun soalan definisi. Okey di mana uh, telah diberikan definisi bagi perkembangan sasyar, sosio sosioemosi dan juga kerohanian. Baik tugas kamu ialah untuk memadankan definisi itu dengan penyataan yang betul dengan menulis A, B, C atau D pada ruang jawapan. Okey siapa nak jawab soalan ni? Ha nah, kita serahkan kepada Okey Alia. Alia. Um, nombor satu ialah B, sosial emosi. Dan nombor dua ialah D, kerohanian. Dan nombor tiga ialah A, sasya. Dan yang last sekali ialah C, emosi. Okey, betul. Terima kasih, As, uh, Alia. Jawapan yang sangat tepat, jawapan yang sangat bagus. Pandai, yeah. Alia. Okey, baik kita pergi ke soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua ini ialah soalan metodologi ataupun soalan kaedah. Mm -hmm. Di mana diberikan kepada kamu kaedah menyebabkan nyanyi bagi kanak-kanak dalam pembelajaran dan tugas kamu ialah untuk memadankan kaedah menyanyi itu dengan penyataan yang betul mm -hmm. dengan menulis a, b, c atau d pada ruang jawapan. Okey anak-anak saya kat sini siapa yang pandai nyanyi? Saya cikgu. Okey. Oh, Okey. Okay, okay, saya Izzah. bacakan penyataan sekali ya. Okay. Satu C kaedah gabungan, B kaedah hafalan. Dia kaeda menyanyi secara langsung di kaedah pengulangan. Okey, di itu kaedah okay. pengulangan. Kalau kita tengok penyataan dekat situ ialah mengulang-ulang seni kata lagu, mm -hmm. mengikut baris dan setiap aktiviti nyanyian sehingga kanak-kanak dapat mengingatinya. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okey, rajah 1 menunjukkan aktiviti lawatan kanak-kanak ke Pusat Sains Negara. Yeah. Okey, A, B, C, D, E dan F adalah penyataan langkah keselamatan yang diamalkan sebelum dan semasa menjalankan aktiviti. Baik para murid sekalian, hmm. okey untuk soalan asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak ini sangat popular dengan perkataan sebelum semasa dan satu lagi ialah selepas. Okey kalau kamu tengok soalan kat sini perkataan sebelum, perkataan semasa ni dia bolkan. Maksudnya hmm. diberikan penegasan. Okey hmm. kamu, okey tugas kamu ialah membaca langkah-langkah keselamatan kat sini, penyataan kat sini dan kamu kena kenal pasti dan kamu kena bezakan yang mana satu menunjukkan sebelum, yang mana satu menunjukkan semasa. Okey, jadi kita tengok kat sini. Okey, Tugas kamu ialah untuk memilih langkah keselamatan sebelum dan semasa lawatan dengan menulis A B C D dan E dalam ruang jawapan. Okey ya. siapa nak tolong cikgu ya? Okey siapa? Saya cikgu. Okey Ira. Ira. Sebelum aktiviti ra? Okey. Sebelum aktiviti A, memastikan kanak-kanak sihat. Okey. D ...mendapatkan kebenaran daripada pihak tertentu dan ibu bapa... ...I, okay. e, memastikan nisbah orang dewasa dan kanak-kanak sihat... Okay. Semasa, ...semasa aktiviti B, mencatatkan aktiviti dan membuat rakaman... C mewujudkan interaksi antara orang dewasa dan kanak-kanak. Okey, jawapan F tu telah pun diberikanlah eh. Yeah. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang seterusnya ialah rajah 2 menunjukkan aktiviti menyanyi dalam proses perkembangan sosioemosi. Okey, uh -huh. A, B, C, D, E adalah penyataan komunikasi semasa menjalankan aktiviti yang tidak mengikut urutan. Okey, soalan ini meminta kamu untuk menyusun balik mengikut urutan yang betul. Okey, macam yang saya bagi tahu tadi, macam cikgu bagi tahu tadi, apabila ada aktiviti bernyanyi bermaksud akan ada juga perkembangan bahasa dan juga perkembangan komunikasi antara kanak-kanak dan juga guru taska. Hmm. Okey, baik. Soalan dia di sini ialah kamu diminta menyusun balik penyataan itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E pada ruang jawapan. Okey, kat sini siapa nak tolong cikgu susun balik kat sini? Baik, seterusnya siapa nak cuba? Syira. Syira. Okey, Syira. Langkah satu. Langkah satu, C. B. Sila berdiri. Adik-adik dah bersedia untuk menyanyi. Langkah Baik. kedua, E. Cuba adik-adik nyanyi. Nyanyikan lagu yang terdapat pada poster ini. Langkah ketiga, B. Baiklah, mari kita nyanyikan lagu ini sambil bermain alat muzik. Dan langkah keempat, A. Eh, adik-adik, sila nyanyikan lagu ini sekali lagi. Okey. Dan langkah kelima, D. Tahniah adik-adik. Dapat menyanyikan lagu ini dengan baik. Okey, kalau kita lihat waktu penyertaan komunikasi itu, guru-guru ini akan bercakap yang baik-baik je dengan kanak-kanak uh -huh. tersebut. Uh -huh. Kita akan menggunakan komunikasi yang positif. Yeah. Okey, kita akan gunakan percakapan yang baik-baik. Okey, supaya kanak-kanak ini juga akan menuturkan perkataan yang baik-baik juga. Uh -huh. Okey, baik. Seterusnya soalan yang kelima. Okey, soalan yang kelima ini, okey ini soalan betul dan salah. Okey, kalau kita lihat kat sini dia suruh tandakan raib bagi penyataan langkah keselamatan sebelum okey menjalankan aktiviti main peranan yang betul dan salah bagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, macam cikgu nyatakan tadi soalan apa ni memang sangat uh, popular perkataan sebelum, perkataan semasa dan juga perkataan selepas. selepas. Okey, murid uh, kalau kamu baca penyataan kat sini macam nampak semua. Semua betul. Macam nampak tak ada yang pelik. Macam hmm. nampak tak ada pun yang salah. Yang membezakan di sini inilah eh perkataan sebelum. Okey, yang membezakannya sebelum. Jadi bila kamu baca penyataan ini, okey, jadi kamu dah tahu kita nak kenal pasti yang sebelum saja. Kalau ada yang selepas, kalau ada yang semasa kita tak nak tengok. Okey? Ha hmm. itu kita kena kenal pasti. Okey, baca betul-betul dan kenal pasti. Okey, kat sini siapa nak tolong cikgu ya? Siapa yang nak mencuba? Saya, cikgu. Okey, okay, Alia, Alia, bacakan pernyataan kemudian sertakan dengan jawapan mm -hmm. anda, okey. Silakan. Yang betul ialah menentukan situasi yang berlaku, menentukan watak dan peranan kanak-kanak. Dan yang sekali pemilihan ruang yang selesa untuk aktiviti. Okey, okay. baik. Nampaknya Alia tak memilih uh, menekankan aspek keselamatan sebab yang ini bukan aktiviti sebelum. Yang ini ialah aktiviti semasa. Okey waktu kita menjalankan aktiviti dengan kanak-kanak kita perlu menekankan aspek keselamatan. keselamatan. Dan yang terakhir pun Alia tak pilih sebab ada perkataan mengemas dan menyimpan peralatan mestilah menunjukkan selepas menjalankan aktiviti. Okey. Baik, soalan yang keenam hari ini, okey. Okey, ini juga soalan tandakan uh, raib. okey ini juga soalan tandakan right cuma beza tadi soalan mm -hmm. tadi dia minta kamu kenal pasti yang mana betul yang mana salah okey mm -hmm. tapi soalan yang ini dia suruh kamu kenal pasti yang betul saja okey oh. ah tak payahlah tanda yang mana satu salah tak payah okey mm -hmm. kamu kena cari yang betul sahaja okey kat sini dia kata tandakan lima penyertaan yang betul jadi kamu kena baca betul-betul tandakan limalah okey mm -hmm. kalau dia suruh tanda tanda lima, tanda lah lima. Janganlah tanda tiga, tiga. Janganlah tanda kurang daripada lima. Hmm. Dan jangan pula tanda lebih. Okay? Hmm. Ha, jadi macam mana kita nak tahu jawapan kita tu betul ataupun tidak? Okay, tengok perkataan kat sini. Nampak dibolkan hmm. semasa. semasa. Okey, jadi kamu baca betul-betul kat sini. Kenal pasti betul-betul kat sini. Manakah satu penyataan yang menunjukkan aktiviti main peranan semasa? Okey, baik. Uh, siapa nak tolong cikgu bagi tahu lima penyataan tersebut? Siapa? Saya cikgu. Iza. Iza. Okey, silakan, silakan. Iza. Seindaksi yang ada kaitan dengan aktiviti nyanyian. Okey. Memberi arahan yang jelas dalam aktiviti yang dilakukan okay. menggunakan bahan bantu mengajar seperti alat muzik sebagai tarikan okay. membimbing kanak-kanak dengan kaedah pemuda caraan yang sesuai menunjuk, okay. menunjukkan poster lirik lagu yang jelas kepada kanak-kanak. Okey okay. betul. Dan yang dua, uh, yang dua tu Iza uh -huh. tak pilih sebab yang nombor satu tu dia kata memilih ruang yang sesuai. Bila kata memilih ruang yang sesuai, semat uh, ini ialah aktiviti sebelum. Sebab kita baru nak pilih ruang. Uh -huh. Dan yang terakhir ini membuat pengukuhan. Kalau membuat pengukuhan ataupun aktiviti susulan ini ialah selepas. Baik. Terima kasih kepada anak-anak saya hari ini kerana cemerlang terbaik menjawab yeah. soalan bahagian satu. Okey, Ami. Uh, memang kamu semua memang marvelous. Okey, hari ini cikgu sayang korang. Okey, jangan senyum dulu sebab kita nak jawab soalan bahagian B. Baik. Ha, okey. Baik, kita pergi kepada soalan bahagian B. Boleh ya. cikgu, silakan. Okey, baik. Soalan bahagian B ni, saya nak cerita sedikitlah. Dia empat soalan je. Tak uh -huh. banyak kan? Yeah. Empat soalan. Bila murid dengar pun macam oh, empat soalan sikit je. Tapi kamu kena ingat eh, empat soalan, satu soalan itu dipecahkan kepada beberapa bahagian. Oh. Kadang-kadang ha, satu soalan itu dipecahkan kepada dua bahagian. Kadang satu soalan itu dipecahkan kepada tiga bahagian dan satu soalan itu sepuluh markah. Hmm. ha, berat eh? dan juga soalan bahagian B ini dia orang kata berkait rapat dengan kehebat kemahiran berfikir aras tinggi. Kamu kena hmm. berfikir di luar zon selesa kamu. Okay, kamu kena kaitkan dengan teori dengan apa yang kamu buat waktu pentaksiran amali itu pengalaman-pengalaman kamu, kamu kaitkan, kamu gabungkan biar dia meletup, kemudian kamu jawab di soalan bahagian B ini. Yeah. Okey, jom kita tengok soalan yang nombor satu. Mari, eh. Okey, soalan nombor satu ni saya nak minta Syira. Okey, Syirah. Baik, soalan nombor satu. Okey, anda bercadang untuk membawa kanak-kanak taska anakku sayang melawat ke muzium negara semasa cuti sekolah akan datang. Okey, a uh, Syira boleh tak nyatakan dua uh, Ira sorry, nyatakan dua perancangan yang perlu anda lakukan sebelum lawatan dan juga selepas lawatan. Silakan Syira. Okey, se sebelum lawatan mm -hmm. pemilihan tempat yang sesuai dengan kanak-kanak, mm -hmm. mendapatkan kebenaran daripada ibu bapa atau penjaga kanak-kanak. Okey, mm -hmm. semasa lawatan membahagikan kanak-kanak kepada beberapa kumpulan kecil untuk tujuan keselamatan. Okey. Yang kedua, memberikan peluang pelibatan aktif kanak-kanak semasa lawatan. Okey, oh, tepat okay. sekali. Okey, ini mengingat nombor satu ni. Okey, soalan yang kedua eh. Okey, Ira, berikan tiga kepentingan aktiviti lawatan terhadap perkembangan kanak-kanak Ira. Uh, memberi pendedahan dan pengalaman langsung, mengeratkan hubungan hubungan dengan komuniti meningkatkan sosialisasi. Okey, betul juga. Memang bagus eh. Okey, soalan yang terakhir. Okey, boleh tak cadangkan tiga tempat lawatan yang sesuai untuk kanak-kanak taska selain daripada muzium negara? Uh, Zoo Negara Pusat Sains Negara Taman Burung Kuala Lumpur Okey baik Tahniah Betul Semua betul Kalau kita tengok soalan ini Soalan yeah. memahami Dan juga mengingat Jadi kamu kena mengingat Kamu kena hafal Kamu kena fahamkan Baru kamu, kamu boleh jawab soalan ini eh. Dan untuk soalan cadangan itu Selagi jawapan kamu itu Boleh diterima mm -hmm. Selagi itulah Pemeriksa akan menerima Jawapan kamu itu yeah, Okey Terima kasih cikgu Jadi keseluruhan tadi Ira dapat 10 markah eh? Oi, Mestilah 10 markah Kali dia nak bagi lebih. Ha. Kalau cikgu yang jadi pemeriksa, Itulah. agaknya lebih dapat. Ha, Sebab terbaik tu Afiq. Baiklah, jadi cikgu dah kongsikan ilmu kepada anda semua bagaimana kita nak teknik menjawab pun bahagian A dan juga bahagian B. Jadi kita akan sambung lagi sesi pelajaran kita selepas ini dengan mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Tapi kita nak berehat terlebih dahulu. Terus setia bersama kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anak-anak cikgu di seluruh Malaysia. Saya Puan Kamaria binti Cik Ngah, Pengetua SMK Sri Indah Selamor. Sekolah kami menawarkan subjek asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Saya ingin mengucapkan uh, selamat menduduki peperiksaan SPM 2021. Saya yakin ya, anak-anak uh, saya di seluruh Malaysia berusaha, berjuang bersungguh-sungguh walaupun dalam keadaan uh, PDPR dan juga pembelajaran uh, secara maya. Ia oleh itu, ya, belajarlah bersungguh-sungguh agar keputusan SPM anak-anak semua cemerlang. Terima kasih. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jadi mata pelajaran kita hari ini iaitu asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Kalau kita imbas kembali tadi cikgu dah kongsikan bersama dengan kita tentang uh, definisi kemudian dari segi perkembangan sosial, sosio emosi dan kerohanian melalui pendidikan, melalui lawatan. Sebenarnya perkara-perkara ini um, sangat penting kepada kanak-kanak. Kemudian inilah antara jawapan yang perlu murid-murid uh, tekan kan supaya kita dapat mencari jawapan yang tepat untuk menjawab soalan nanti. Kemudian sekarang ni kita masih lagi nak mencuba untuk menjawab soalan sebab tadi kita dah cuba bahagian A, sekarang kita nak cuba bahagian B pula dan kita nak uji murid-murid yang ada bersama dengan kita di studio pada hari ini dan saya serahkan lagi sekali semuanya kepada Cikgu Ida. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih sekali lagi Sama -sama, Afi. Okey, baik. Kita masih lagi di bahagian menjawab soalan bahagian B. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, soalan yang ini saya nak Syira jawab. ya Syira. Okey, baik. Nombor dua, anda akan menjalankan aktiviti main peranan bersama dengan kanak-kanak. Mm -hmm. Okey, Syirah, boleh tak nyatakan tiga kepentingan aktiviti main peranan terhadap perkembangan sasya, sosio-emosi dan kerohanian kanak-kanak? Boleh, Cikgu. Okey. Nombor satu, penghayatan nilai murni dalam kalangan kanak-kanak. Uh -huh. Nombor dua, perhatian peranan orang dewasa. Okay. Dan ketiga, mengembangkan kreativiti dan daya imajinasi. Okey, terima kasih, Syira. Okay, baik, soalan yang kedua ialah Rengkapkan rancangan pelaksanaan aktiviti ataupun RPA di bawah. Uh -huh. Okey, Cikgu. Apa itu RPA, Cikgu? Yeah. Okey, mungkin bagi pelajar tiga-tiga lima, okay, rancangan pelaksanaan aktiviti ini ataupun kita panggil RPA dah biasa isi, dah biasa tengok. Mungkin bagi pelajar tingkat tampak ini mungkin perkara baharu sebab hari itu pun kita bersemuka sekejap sangat. Mungkin tak sempat nak isi. Okey, macam inilah cikgu terangkan. Eh. Okey, mengikut pemahaman cikgu, subjek asuhan dan mata, uh, mata pelajaran uh, asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak ini dia terbahagi kepada tiga peringkat. Uh -huh. Baik, peringkat yang pertama ialah kita merancang. Apabila kita merancang bermaksud kita sedang mengisi borang RPA kita. Mhm. Mm Okey. Sekarang ni kita nak ngisi borang RPA kita, kita nak merancang aktiviti apa? Okey, tengok balik soalan kamu, kita nak merancang aktiviti main peranan. Baik, kemudian kamu kena pergi kepada bahagian kedua iaitu bahagian menghasilkan. Okey, kamu nak hasilkan apa? Kamu kena hasilkan bahan bantu. Bahan bantu apa yang kamu kena hasilkan untuk aktiviti main peranan? Kamu kena hasilkan sama ada uh, apa uh, alat pertukangan ataupun alat memasak. Okey, hmm. nombor tiga kamu menjalankan aktiviti. Okey, jadi kamu nak jalankan aktiviti apa? Kamu nak menjalankan aktiviti main peranan. Dengan yeah. siapa? Dengan kanak-kanak. Menggunakan apa? Menggunakan bahan amali yang telah kamu hasilkan. Uh -huh. Okey, bahan apa yang telah kamu hasilkan tadi, kamu telah hasilkan sama ada alat pertukangan atau alat memasak. Okey, hmm. Uh -huh. saya harap uh, kamu semua faham eh. Okey, Shirah, yeah. Syira, tolong lengkapkan uh, RPA ini Syira. Okey, silakan Syira. Boleh check Okey. Tajuk aktiviti, aktiviti main peranan menggunakan alat pertukangan. Okey. Objektif pembelajaran nombor satu, Melakonkan watak sebagai tukang sambil menggunakan alatan pertukangan Okey Nombor dua Menunjukkan kemahiran bekerjasama antara kawan-kawan rakan-rakan Dan senarai bak bahan dan peralatan, alat pertukangan dan VCD. Okey, bahagian langkah pelaksanaan aktiviti ini cikgu nasihatkan kamu tulislah sekurang-kurangnya lima langkah ataupun lebih. Mm -hmm. Tapi kalau boleh tulislah lebih. Okey, dan juga yang paling penting sekali biasakan diri kamu menggunakan kata kerja di awal ayat. Okey, gunakan kata kerja di awal di awal ayat. Baca kat sini cikgu guna menyediakan, memberi salam, menerangkan aktiviti, mengajar. Okey, biasakan guna kata kerja di awal ayat untuk kamu dapatkan markah yang cemerlang daripada pihak pemeriksa. Okey, kita terus kepada soalan yang ketiga. Okey, anda telah diminta mengadakan lawatan bersama kanak-kanak di taska anda. Lawatan tersebut akan membawa kanak-kanak seramai 30 orang dan juga bersama-sama dengan 5 orang guru pengiring. Okey, kat sini Alia. Alia, cadangkan dua tempat lawatan yang sesuai, Alia. Nombor satu ialah Aquaria KLCC dan nombor hmm. dua ialah Petrosains. Okey, tolong lengkapkan jadual anggaran kos perbelanjaan tu makanan yang uh, jumlah dia ialah 350 dan Nombor tiga perkara dia ialah tiket. Jumlah dia ialah RM750. Jumlah keseluruhan RM1,450. Okey, baik. Bila bercerita tentang aktiviti lawatan, perkara utama yang perlu kamu sediakan ialah kertas kerja lawatan. Dan dalam kertas kerja lawatan itu, ada 12 perkara yang kamu kena lengkapkan. Dalam, dan dalam 12 perkara itu, ada satu bahagian, iaitu bahagian keuangan. Iaitu dalam bahagian keuangan itu, ada anggaran kos perbelanjaan lawatan. Dan dalam anggaran kos perbelanjaan lawatan itu ada empat perkara yang wajib ada iaitu pengangkutan, makanan, tiket dan juga perbelanjaan yang lain. Okey, baik. Uh, Okey, Alia terangkan dua kebaikan aktiviti lawatan kepada kanak-kanak Alia. Nombor satu ialah kanak-kanak berasa gembira, mewujudkan suasana riang bersama dengan kawan-kawan dan guru-guru taska. Nombor dua, menambah menambahkan ilmu pengetahuan, kanak-kanak dapat meroka dan menerima ilmu baru di luar taska. Okey, terima kasih. Okey, dan soalan yang terakhir kita pada hari ini, yeah. anda kena menyediakan poster lagu untuk aktiviti nyanyian bersama dengan kanak-kanak berumur 4 hingga 5 tahun. Okey, bila bercerita tentang soalan reka cipta, lakar warna dan label kan? Okey, nasihat saya, apa sahaja yang kamu buat, pengalaman kamu sewaktu kamu menghasilkan poster lagu, sewaktu mm -hmm. pentaksiran amali kamu kamu zahir kembali di soalan ini Okey, apa saja yang kamu buat? Ingat balik, zahirkan. Okey, kamu lakar. Dah lakar, warnakan. Warnakan cantik-cantik. Dah hmm. warnakan cantik-cantik, jangan lupa labelkan. Okey, okay. cikgu nak labelkan apa ni, cikgu? Labelkan bahan yang kamu hasilkan, yang kamu perlu uh, gunakan untuk menghasilkan poster lagu ini. Okey, okay, contohnya, kamu gunakan apa? Kamu gunakan manila. Okey, tulisan tu kamu guna apa? Mungkin kamu guna magic color. Okey, dekat lirik lagu tu kamu guna apa? Mungkin kamu guna pen marker. Dan juga gambar gambar-gambar tu kamu gunakan apa untuk mewarnakan dia biar dia cantik kamu gunakan pensel pensel warna okey baik soalan yang kedua okey Iza terangkan dua keistimewaan poster lagu itu Iza yang yang pertama lagu yang sesuai lirik lagu yang pendek dan mudah untuk aktiviti nyanyian bersama-sama kanak-kanak yang kedua menarik poster lagu yang dihasilkan berwarna-warni dan dapat menarik perhatian kanak-kanak Okey, -kanak. ok, okay. Uh, macam cikgu nak terangkan uh, nak beritahu sikit je lah eh. ingat eh bila soalan penerangan mesti ada uh, apa jawapan mesti ada penerangan ada jawapan ada penerangan Okey, jawapan lagu yang sesuai penerangan dia mesti ada uh -huh. Okey, jawapan menarik penerangan dia mesti ada baru yeah. kamu akan dapat markah penuh empat markah ya yeah, itu okay. dia teknik ataupun tips daripada cikgu Ida bagaimana untuk menjawab bahagian B ya, ya, cikgu, ya? betul baiklah jadi kita dah selesai sesi pembelajaran kita pada hari ini dengan uh, untuk mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak tapi sebelum kita mengakhiri saya nak bertanya dengan cikgu ada apa yang uh, apa yang kita dapat rumuskan daripada sesi pembelajaran kita pada okay, hari ini okey jadi uh, yang pertama sekali saya nak ucapkan kepada anak-anak saya pada hari uh -huh. ini anda memang terbaik okey memang, okay, memang bagus okey memang bagus okey sebab dapat bersama-sama dengan cikgu yeah. okey dapat menjawab soalan dengan bagus pantas dan terbaik baik sekali okey anda memang hebat di mata saya baik uh, saya cuma nak beritahu kepada semua murid uh -huh. asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak untuk kamu mendapatkan nota yang lebih padat nota yang lebih menyeluruh silalah rujuk buku teks kamu sebab dalam buku teks kamu itu mengandungi banyak sangat infografik dan juga nota-nota yang menarik maka okay, jadikan buku uh, teks kamu itu sebagai teman istimewa kamu kerana dia tidak akan mengecewakan kamu malah dia akan membahagiakan kamu dan memberi kamu senyuman yang sangat manis untuk kamu kenang sehingga ke akhir hayat dalam keputusan perperiksaan SPM kamu nanti. Okey, dan buku teks tu tak tebal eh, 325 muka surat je. Ha, tak tebal pun. Jadi gunakan buku teks kamu itu, okey, uh, rapatkanlah diri kamu dengan buku teks kamu itu, baca, hafal, fahamkan, insya-Allah kamu akan dapat keputusan yang cemerlang dalam perperiksaan SPM kamu nanti. Cikgu pun doakan juga. Ya, yeah, terima kasih Cik cikgu di atas rumusan itu tadi. Jadi terima kasih juga kepada murid-murid uh, dari Sekolah Menengah Seri Indah Seri Kembangan Selangor. Afi harap apa saja ilmu yang dikongsikan daripada cikgu Ida dalam sukses SPM pada kali ini dapat memberi manfaat kepada anda untuk mencapai uh, skor A pada pada mata pelajaran ini. Baiklah itu saja daripada kami dalam sukses SPM. Kalau nak teruskan mengulang kaji bersama dengan kami, jumpa lagi semuanya dalam sukses SPM 2021. Saya Afiq Syazwan. Bye assalamualaikum